Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel CM Kaizen dan hari ini saya akan bincangkan revisi untuk SPM Sejarah Kertas 2 di bawah tajuk Malayan Union. Dan hari ini cikgu akan kongsikan speed revision by question ataupun penggunaan kad untuk ulang kaji bab ini. Okey, kita teruskan kepada slide yang berikutnya. Pertama, saya akan beri contoh-contoh soalan dan contoh-contoh soalan ini saya ambil daripada kompilasi soalan-soalan trial negeri SPM 2021 yang lalu. Okey, soalan pertama, mengapakah British memperkenalkan pentadbiran Malayan Union? Dua markah. Jika anak-anak lihat dua markah, ia adalah kertas 2 di bahagian A iaitu soalan struktur. Jadi, mengapakah British, maksudnya dia nak sebab. Mengapa British memperkenalkan pentadbiran Malayan Union? Okey, ini adalah kad pertama. Mengapa Malayan Union diperkenalkan? Anak-anak boleh lihat. Iaitu pertama bagi menggantikan pentadbiran tentera British ataupun British Military Army. Kedua, melicinkan sistem pentadbiran. Ketiga, meningkatkan pelaburan ekonomi British. Keempat, mengukuhkan pertahanan. Dan yang kelima, mengekalkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja. Jadi untuk soalan struktur tadi, kamu perlu dapatkan dua fakta mengapa Malayan Union diperkenalkan. Jadi di sini kita juga boleh menggunakan kad pesta di mana P mewakili pentadbiran, P melicinkan sistem pentadbiran, E ekonomi ataupun PE pelaburan ekonomi, P juga kita boleh ingatkan pertahanan dan T tenaga kerja. Okey anak-anak, kalau kamu buat ulang kaji boleh gunakan kad pesta dan juga anak-anak juga boleh gunakan kad mengapa Malayan Union diperkenalkan ini. Okey, bagi contoh soalan yang kedua, jelaskan latar belakang penubuhan Malayan Union. 4 markah. Jadi kita masih di bawah soalan struktur. Latar belakang penubuhan Malayan Union. Kita lihat revisinya. Okey. Di bawah unit perancangan tanah Melayu. Okey, Malayan Union ini adalah berlatar belakangkan unit perancangan tanah Melayu yang dibentuk di London. Diketuai oleh Major General Rab Hon. Di mana Major General ini telah diberi tugas merangka satu bentuk pentadbiran baharu di tanah Melayu dan dikenali sebagai Malayan Union. Bermaksud latar belakang ini jika anak-anak memasukkan 4 fakta ini, unit perancangan tanah Melayu sehingga dikenali sebagai Malayan Union, anak-anak telah mendapat 4 markah. Tapi kita nak tambahkan lagi idea-idea bagi menjawab soalan ini. Seterusnya, setiausaha tanah jajahan British ataupun George Henry membentangkan rancangan ini di Parlimen British dan apa yang telah dibentangkan ini telah diisytiharkan dalam Warta Kerajaan dan dikenali sebagai Kertas Putih 6274. Okey, di mana di bawah Warta Kerajaan ini, British akan mengambil alih pemerintahan Tanah Melayu dan menubuhkan sebuah pentadbiran berpusat ataupun kita panggil Kesatuan Malayan Union di bawah jajahan British. Okey, kita semak sedikit lanjut tentang Kertas Putih 6274. Dalam Kertas Putih 6274, Warta Kerajaan ini membentangkan 13 perkara kandungan Malayan Union yang telah diluluskan oleh Parlimen British di London tadi.
Antara perkara tersebut termasuklah konsep kesatuan, bentuk pentadbiran, sistem perundangan, kedudukan raja-raja Melayu, agama Islam dan syarat kewarganegaraan. Kita lihat kepada contoh soalan yang seterusnya. Nyatakan ciri-ciri perlembagaan Malayan Union. Okey, bagi contoh soalan ini, ia membawa 6 markah di mana ini adalah contoh soalan yang terletak di bahagian B iaitu AC. Okey, kita lihat ciri-ciri perlembagaan Malayan Union. Okey, cikgu ada beberapa kad revisi di sini. Murid-murid boleh lihat iaitu kad pertama. Malayan Union diketuai oleh Governor British dan Governor British ini dilantik oleh Raja England. Kedua, Kesatuan Malayan Union terdiri daripada negeri-negeri Melayu bersekutu, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan negeri-negeri Selat iaitu Melaka serta Pulau Pinang disatukan menjadi satu unit pentadbiran kecuali Singapura. Singapura kekal sebagai pelabuhan British. Okey, seterusnya terdapat pembentukan Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan Malayan Union di bawah kawalan Pesuruh Jaya Tinggi British. Jadi cikgu telah bekalkan satu kad iaitu majlis. Ada kek di sini, jadi kita boleh bayangkan majlis hari jadi. Majlis. Tapi di sini kita nak ingat majlis MI, majlis eksekutif dan majlis perundangan Malayan Union. Majlis perundangan Malayan Union iaitu MP. Okey, boleh ingatlah kad ini bagi menjawab soalan-soalan tentang ciri-ciri Malayan Union. Di sini kita dah ada 1, 2, 3, 4 dan 5. 5 atau 6 lah skema. Kita bergantung juga kepada skema pemeriksaan nanti. Okey, kita ada ciri-ciri yang seterusnya. Cikgu akan sambung kepada kad yang kedua. Okey, kad yang kedua adalah di bawah Majlis Raja-Raja. Majlis Raja-Raja. Tadi kita ada Majlis MI, Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan Malayan Union. Tapi sekarang di bawah Raja-Raja, kita ada Majlis Raja-Raja. Raja-Raja menjadi ahli. Ahli Majlis Raja-Raja yang hanya membincangkan soal agama dan adat resam serta adat Melayu. Ciri yang berikutnya dalam kad yang ketiga adalah di bawah kewarganegaraan. Asas kewarganegaraan Malayan Union menggunakan prinsip jus soli di mana seluruh rakyat yang dilahirkan di tanah Melayu dan Singapura diiktiraf sebagai warga Malayan Union. Okey, selanjutnya untuk kad yang ketiga, cikgu telah bekalkan dengan table ataupun rajah untuk kamu mengingati syarat kewarganegaraan tersebut. Okey, untuk kamu sekarang berumur 18 tahun, betul? Dan kita pegang 18 tahun tadi dan satu lagi yang berumur kurang 18 tahun. Maksudnya adik-adik kamulah. Okey, kita lihat kepada syarat yang pertama. Mereka yang berumur 18 tahun dan ke atas. Maksudnya sebaya kamu sekarang ini serta tinggal ataupun bermaustautin. Bermaustautin tu adalah tinggal menetap selama 10 hingga 15 tahun di tanah Melayu. Mereka bergelar warga negara. Mereka dapat menjadi warga negara. Syarat seterusnya,
bagi mereka yang berumur kurang 18 tahun tetapi ibu bapanya merupakan warga negara. Mereka juga dikira sebagai warga negara. Mudah bukan? Okey, kita teruskan kepada slide yang berikutnya. Okey anak-anak, kita telah sampai ke penghujung perkongsian hari ini. Tahniah kerana anda semua telah menguasai tajuk-tajuk kecil Malayan Union, iaitu latar belakang Malayan Union, ciri-ciri Malayan Union dan sebab mengapa Malayan Union diperkenalkan di tanah Melayu. Kita jumpa lagi dalam perkongsian video yang seterusnya untuk topik Malayan Union di bawah tajuk-tajuk penentangan dan sebab-sebab penentangan Malayan Union. Sila like, subscribe dan sharekan video ini untuk rakan-rakan kamu. Semoga mereka semua mendapat manfaat daripada perkongsian hari ini. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum dan bye.